Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam positif kepada semua penonton rancangan positif pada hari ini. Dan nama saya Azlin dan saya amat bertuah dan berbesar hati dapat bersama-sama penonton pada rancangan ini. Saya kan adalah seorang peguam, di mana saya telah menjadi peguam selama 28 tahun agaknya, dah lama dah kan, dan mempunyai firma guaman saya sendiri, Azlin Syarbi dan Associates, yang ditubuhkan pada tahun 1990. Dan saya juga mempunyai satu syarikat PR dan branding yang dinamakan Dazzling Networks yang Berhad, di mana kita buat pemasaran dan juga membuat hadiah-hadiah korporat yang telah dipasarkan ke Afrika. Dan selain daripada kerjaya saya juga adalah Presiden Perniagawati, iaitu Persatuan Wanita Bumi Putra dalam perniagaan dan profesion, yang merupakan persatuan usahawan wanita yang tertua sekali di Malaysia, yang ditubuhkan pada tahun 1990 dan menyambut ulang tahun ke-36 pada tahun ini. Tapi kan selama perjalanan saya ini kan memang saya terpaksa mengharungi, kan ada senang, ada susah, kan jadi ups and downs orang kata, ya. Kan kalau kita tengok daripada kan kerjaya saya di dalam guaman juga, kan saya kena selepas menduduki peperiksaan SPM, saya telah pergi ke England untuk membuat A-level saya dan juga untuk membuat ijazah sarjana undang-undang di University of Kent di Canterbury. Kalau sekarang ni, kalau kita nak pergi luar negeri, ramai yang bertuah sebab mak bapak boleh hantar ke luar negara, mak bapak registerkan ke universiti. Tapi masa zaman saya, zaman dulu 3 dekad sebelum ni, bila kita pergi ke luar negara untuk belajar, kan selalunya mak bapak kita kan akan ucapkan selamat tinggal di airport sahaja. Jadi bila kita pergi ke sana, kita kena register sendiri ke universiti, carilah kan mana tempat yang kita nak daftarkan diri tu secara sendiri. Bila kita pergi ke luar negara tu, kita lepas sudah tak jumpa ibu bapa kita untuk 3 tahun. Untuk 3 tahun sampai bila kita balik ke Malaysia dah dapat ijazah. Kan jadi sebab masa tu mana ada kan internet, tak ada Skype, kan tak ada WhatsApp. Jadi kita memang takkan ada apa-apa komunikasi dengan ibu bapa kita. Jadi kita memang kan sendiri di sana. Tapi apa yang bagusnya kan tentang pengalaman yang seperti itu adalah kita belajar berdikari. Kita belajar berdikari, kan, jadi kan jiwa kental kita tu boleh dipupuk daripada situ. Sebab kita seorang-seorang. Kan kalau sakit pun seorang, kan nak buat exam pun seorang. Kadang-kadang bila hidup kita terlalu mudah, kan semua mak bapak buat, kan ada sekeliling, ada banyak support lah, kan. Jadi kita kan ada masalah nak menguatkan jati diri kita tu, sebab semuanya mudah di sekeliling kita. Tapi bila kita kan melalui satu tempoh ataupun satu pengalaman yang susah, inilah yang sebenarnya akan membuat kita kan kuat, berdikari. Pada saya adalah satu development, especially kalau kita melalui semua ni dari masa muda, inilah yang merupakan satu strength bagi kita untuk menjalani kehidupan kita seterusnya lepas itu. Jadi saya bila dah balik daripada England tu, kan dah dapat ijazah, saya tak kenal siapa dekat Malaysia ni, sebab saya dah dekat England tu belajar dah 8 tahun. Tapi masa saya balik, kan saya nak juga kan mulakan firma saya sendiri. Saya tak ada network, tak ada kawan-kawan yang boleh memberi saya kerjalah untuk memulakan firma saya, kan. Dan ibu bapa saya pula nak saya kerja gomen, stable, kan, dapat pencen dan semua tu. Tapi saya dari muda, saya memang rebellious lah orang kata, kan. Saya suka buat apa yang saya fikirkan baik untuk diri saya sendiri. Tapi alhamdulillah lah, kan, apa yang saya buat masa tu ikut naluri saya, kan, in my own independent punya decision, kan. Alhamdulillah, kan, sampai hari ini firma saya masih lagi bertahan dah 27 tahun sekarang. Jadi masa mula tu
start firma memang susah. Sekarang ni pun kan siapa yang usahawan di sana yang mulakan satu syarikat atau satu firma, macam orang kata start up kan, macam-macam masalah duit kan, masalah pekerja kan, dan bermacam-macam. Dan saya pun dah lalui semua tu kan, dan memang susah, tapi di situlah kan kita tengok sama ada kan kita boleh bertahan atau tidak, dan sama ada kita usahawan yang sama ada ciri-ciri keusahawanan tu ada pada diri kita. Sebenarnya kalau kita usahawan, kita memang patut ada kan ciri-ciri yang kekuatan kita kan, dan resilient orang kata. Alright, maknanya kuatkan diri kita untuk mengharungi segalanya. Jadi masa mula-mula saya tubuhkan firma saya terpaksa pergi ke semua bank-bank dan semua syarikat pembangunan ataupun developers untuk mendapat kerja. Right? Untuk mendapat kerja untuk firma. Tapi kan I told myself kan, itu satu benda yang saya terpaksa buatlah untuk membangunkan firma saya. Jadi kita tak boleh nak ada rasa macam malulah, segan nak tanya orang lah, ego lah kan, dan semua tu. Kita kan nak tubuhkan satu firma kan, macam saya ataupun satu syarikat macam usahawan semua kan, kita nak mendapat rezeki yang halal kan, kita nak buat kerja yang baik, kita nak tunjulkan produk kita yang bagus. Jadi kan kita buat segala-galanya kan, jangan fikirkan tentang ego kita. Pada saya ego memang not in the vocabulary at all lah kan, sebab kan saya rasa ego ni kan yang banyak menjadi penghalang bagi kita. Baiklah, lepas ni kita akan sambung lagi tentang tips-tips bagaimana kita nak bersikap positif dan menguatkan diri kita. Dan jumpa lagi selepas ini. Okey, jadi macam mana kita nak memupukkan semangat positif dalam diri kita ni? Kan pada setengah orang kan semangat sikap positif ni adalah semula jadi. So orang yang penonton-penonton di sana yang memang positif lah kan daripada mula semua, alhamdulillah. So itu dah maknanya menyenangkan lah kan kita kan dalam menjalani kehidupan kita, sebab semangat kita dah memang positif. Sebab semangat positif ni memang adalah permulaan kepada setiap kejayaan dalam hidup kita. Tapi penonton-penonton yang di luar sana yang mungkin ada masalah sikit lah untuk nak rasa positif ni, macam mana nak buat? Saya memang percaya kan, belajar ni kan memang kita kena belajar seumur hidup kita lah. Kan saya pun kan memang sentiasa baca kan buku-buku self development book ni kan. Kadang-kadang saya rasa down, saya rasa banyak sangat cabaran kan, dah susah nak rasa positif. Tapi saya selalu baca kan buku-buku self development ni untuk mengingatkan diri saya yang kita kan mesti kan ada perasaan positif ni, mindset positif ni. Sebab dengan itulah kita dapat kan mengharungi segala cabaran-cabaran dalam kehidupan kita. Sekarang ni saya bercakap dengan penonton macam ni, tapi sebenarnya 30 tahun dulu kan saya memang seorang yang pemalu. Saya seorang yang reserve, saya tak cakap banyak. Tapi sekarang ni bila saya bagi tahu orang yang saya ni reserve, orang semua tak percaya pada saya, sebab sekarang dia orang kata bila bercakap dah tak boleh berhenti. Saya percaya kan semua orang boleh berubah. Kita boleh berubah untuk kebaikan diri kita sendiri. Saya kan walaupun dulu saya tak banyak bercakap, tapi lepas saya dah memulakan firma saya kan, dan saya adalah presiden kepada persatuan NGO macam Peniaga Hati ni, saya terpaksa lah bercakap. Kalau tidak kan macam mana pula kan saya nak pergi minta kerja kan, minta buat networking dengan orang kalau saya tak bercakap. Jadi saya terpaksa kan berubah kan supaya kan saya dapat menentukan kan kejayaan di dalam kerjaya saya. Dan pada mulanya kan saya kalau disuruh memberi satu ucapan di hadapan orang ramai, memang takut habis lah, memang gementar habis kan. Jadi kan saya fikir macam mana nak buat ni kan, macam mana nak bagi kita keyakinan diri. Saya merupakan wanita Melayu pertama menjadi presiden Rotary di Malaysia ni kan. Sebelum saya mengambil jawatan tu, saya pergi ke satu kelas oleh Robert Lam
akan 1 minggu untuk memberikan saya sedikit keyakinan diri untuk bercakap di halayak ramai. Jadi lepas 1 minggu tu kan kita rasa lebih confident, dan lepas tu kan bila saya jadi presiden, saya terpaksa buat ucapan, banyaklah ucapan yang terpaksa dibuat. Jadi kita belajar sikit-sikit, dan practice makes perfect, orang kata ya. Kan of course tak ada yang perfect dalam dunia ni, tapi kan lepas kita dah practice banyak kali, kan latihan, kita buat banyak kali, selalu buat bendanya, kan kita akan menjadi lebih baik, kan insya-Allah. Jadi untuk kita semua, kan apa yang kita nak belajar pun, macam mana skill lah, macam mana kemahiran yang kita nak belajar pun, saya percaya kalau kita betul-betul nak belajar, alright, kita boleh belajar dan kita boleh mencapai apa benda yang kita nak. Kalau kita kan memang serius lah, kan. Tapi kalau tak serius, ada dekat setengah orang kan katanya nak belajar, tapi lepas tu kan kita tak nak put some effort into it. Lepas tu kita bagi alasan yang bermacam-macam lah, memanglah takkan menjadi. Jadi kalau kita nakkan sesuatu, masukkan kita punya time, masukkan kita punya effort untuk belajar sesuatu, kita akan dapat mencapai segala impian kita, insya-Allah. Dalam apa pun yang kita buat dalam kehidupan ini, kita mesti buat dengan bersungguh-sungguh dan sepenuh hati. Kan sebab kan kalau kita buat segalanya dengan bersungguh-sungguh, kan we put all our heart and soul into it, insya-Allah kan benda ni akan menjadi dan kita dapat mencapai kejayaan. Tapi kan kadang-kadang kan ramai orang kan yang suka buat benda kan tanpa berfikir, kan ataupun tanpa fokus tentang apa yang dia buat. Ada yang bila buat kerja kan suka buat macam melepaskan batuk di tangga aja, kan tak fikir macam tu apa ni, buat saya saja aja kan. Jadi saya kan memang selalunya kan kalau saya dengan staff saya pun, dengan orang di sekeliling saya kan, saya memang suka memang menggalakkan kan kalau kita nak buat sesuatu, kita ada minat kita, kan kita fokus kita kepada benda tu, kita buat yang terbaik. Right, excellent, kan kita mesti mencapaikan satu tahap excellent dalam apa yang kita buat pun, kan do your best dalam apa yang kita buat. Kalau kita buat sambil lewa macam tu, kita pun nanti tak happy dengan apa hasilnya. Jadi bila kita buat yang terbaik, kalau kita bekerja dengan orang, kita bekerja dengan orang, kita buat yang terbaik dalam pekerjaan kita tu, kan kita bagi yang terbaik, kita pun puas hati, and we have pride in our work or whatever it is that we do. So itu adalah satu benda yang penting, sebab bila kita dah fokus, dah bagi yang terbaik dan hasilnya pun adalah yang terbaik, kita akan lebih puas dengan diri kita sendiri, kita akan jadi lebih confident. Sebenarnya sikap positif dengan keyakinan diri ini adalah amat penting. Kalau kita bersikap positif dan kita dapat mencapai kejayaan, lepas tu lagi banyak kejayaan yang kita capai, kita akan jadi lebih confident, lebih keyakinan diri. Bila kita ada lebih keyakinan diri, kita boleh buat bermacam-macam benda lagi untuk kan sentiasa pergi kan higher and higher. Kan itu memang penting. Dan saya memang selalu fikir yang bila kita buat sesuatu tu, satu macam saya katakan tadi, to do your best kan in everything you do. Satu lagi kan untuk fikir tentang orang lain. Kan saya suka cakap pasal ni sebab I believe in it, that bila kita buat apa pun, kita jangan fikir tentang diri kita sendiri. Jangan jadi self-centered, jangan jadi selfish. Kan kita boleh mencapai apa benda, semua segala yang kita nak dalam dunia ni kan by thinking of other people as well. Jadi kita fikir pasal orang lain. Jangan sentiasa fikir pasal diri kita sendiri, kejayaan kita, kan semuanya segalanya kita. Kan kalau kita fikir untuk orang lain, fikir tentang menolong orang lain, fikir tentang sedikit masa kita luahkan untuk tolong orang lain, insya-Allah kan itu akan memberi lebih rezeki pada diri kita. Bagi saya, pengalaman saya di dalam NGO dan pertubuhan bukan kerajaan ini memberi saya satu platform untuk berfikir dan menolong tentang orang lain. Banyak lagi yang akan saya kongsikan selepas ini, jadi nantikan.
Saya sebenarnya adalah seorang peminat muzik dan actually sebenarnya orang yang kenal saya akan tahu saya ni memang tak serius langsung lah. Saya mempunyai banyak hobi-hobi yang saya minat. So selain daripada bermain gitar, saya juga boleh bermain alat-alat muzik yang lain seperti saxophone, seperti piano dan juga drum. Kan, tapi bukanlah terror, kan sikit-sikit je untuk menghiburkan diri dan kawan-kawan. Kan, tapi kan saya percaya kan dalam hidup ni kan sebenarnya kan kita diberikan satu kehidupan lah ya, kan anugerah apa ni Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita kan satu kehidupan, tak tahu jangka masanya berapa lama. Kan, jadi setiap hari kan kita mesti kan excel dalam apa yang kita buat kan, dan bukan itu saja, kita patut menggembirakan hati kita jugalah dengan membuat apa-apa benda yang kita minat. Jadi bagi saya kan saya memang minat muzik ni. Saya tak pernah belajar pun. Saya tak pernah pergi mana-mana kelas untuk belajar alat-alat muzik ni. Tapi sebab minat saya tu kan saya belajar sendirilah, dan dari dulu mana ada kan internet, YouTube semua nak belajar alat muzik. Tapi sebab minat tu saya belajar kan main gitar sendiri, saya belajar main piano, saya belajar main drum sendiri kan. Baru-baru ni saya nak share dengan penonton sikitlah kan, bagi saya yang tak reti sangatlah main saxophone ni, boleh main untuk hiburan saya sendiri, tapi saya telah dijemput untuk bermain saxophone di hadapan Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong dalam sambutan Hari Wanita kan. Dan can you imagine that kan, seorang seperti saya yang kadang-kadang tiup saxophone pun kan keluar macam bunyi kapal semua kan, tapi diberi peluang untuk bermain di hadapan Raja Permaisuri Agong. So alhamdulillah lah kan. Tapi pada saya itu menunjukkan bukan bakat saya sebenarnya, itu menunjukkan keberanian saya, dan saya sahut cabaran tu sebab kan saya suka mewarnai hidup saya. Kan saya suka kan menyahut cabaran-cabaran ni supaya hidup kita tu kan is colourful. Is colourful. We do a lot of things kan. Kita kerja one side, kita buat kita punya NGO kan one side kan. Dan kita ada kita punya minat-minat kita kan. Dan kehidupan kita ni kan, kehidupan kita satu kehidupan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ni, kita jangan bazirkan. Ya, kan saya kan memang tak suka tengok orang macam like yang lepas balik kerja kan suka tengok TV, lepas tu tak buat apa benda lain sebab dia kata buat apa dia nak buat benda lain. Baiklah dia berehat. Kan saya memang tak suka kalau macam itulah, sebab saya rasa kalau kita ni kan boleh menggunakan kan kita punya 24 jam masa satu hari ni membuat pelbagai-bagai benda yang relax kan, yang serius kan, yang memberi manfaat pada kita, memberi manfaat kepada orang lain. Jadi kan kehidupan kita tu akan will become very meaningful lah, bermakna dan fulfilling bagi kita kan. Jadi kan bagi saya macam muzik ni juga adalah satu outlet bagi saya kan. Kalau stres tu kan saya pergi ke drum tu kan, main drum kan supaya reducekan sikit stres saya kan. So alat-alat muzik ni semua memang dekat di hati saya lah. And actually to share with you all a secret ya penonton-penonton, kalau saya diberi peluang lah kan, kalau tak jadi lawyer hari tu kan, nak jadi jazz musician sebenarnya kan. So sampai sekarang ni pun ada juga hati nak jadi jazz musician. So kan kadang-kadang rasa macam what I want to do kan, apa yang saya nak buat adalah kan untuk jadi busker. Alright, jadi busker kan untuk pergi ke mana-mana kan menghiburkan orang kan di jalanan tu. Itulah satu benda yang saya rasa saya nak achieve lah di masa terdekat ni insya-Allah kan. And it's something that fun juga bagi diri kita. Jadi itu adalah kan saya rasa kan kehidupan kita tu kan mesti kan dipenuhi dengan benda-benda yang bermakna. Kan bermakna kan, dan bermakna tu tak semestinya serius all the time. Kan macam saya kan, saya tak orang yang kenal saya memang tahu yang saya tak serius langsung kan. Tapi kan bila kita nak buat kerja kan, kita seriously buat kerja, fokus buat kerja, buat yang terbaik, dan hasilnya kan biar yang terbaik kan. Saya kan satu benda yang saya selalu ingat bagi saya tak suka kan buat benda-benda yang mediocre, orang kata average. So digabungkan pula dengan kita punya minat kan, tak kira lah minat main alat muzik ke, setengah orang minat sports kan, dia minat sukan, dia minat main bowling ke, dia minat main golf ke, tak apa. Tapi bila kita buat benda-benda tu semua kan, dia akan lebih develop kita punya karakter,
dan kita akan lebih ada keyakinan diri dalam apa-apa sekalipun. Kita jangan serius sangat tengok apa ni dengan kerja kita kan, sampai kan tak jumpa kawan langsung, tak ada minat langsung buat benda, itu kiranya tak seimbang pula. Jadi kita mesti imbangkan kita punya minat dan apa yang kita buat dalam kehidupan. Jadi bila kita imbangkan semuanya kan, balance, right. Lepas tu buat benda-benda yang bermakna, masuk NGO kan, tolong orang lain, kan buat benda-benda yang lebih memberi manfaat kepada orang lain dan bukan sahaja kepada diri kita. Dan sementara waktu tu untuk diri kita kerja keras untuk kan mendapatkan rezeki yang halal dan diberkati Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah kan dengan sikap positif kita tadi dan keyakinan diri, kehidupan kita akan menjadi bermakna dan fulfilling. Saya harap perkongsian saya tadi dapat memberikan manfaat sedikit sebanyak kepada penonton di rumah, dan saya harap kita semua akan menjadi lebih positif dalam menghadapi segala dugaan dan cabaran dalam kehidupan kita selepas ini. So, stay cool always, dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adakah kau rasa dunia isinya hanya kau yang punya? Kau fikir kau siapa? Adakah kau lupa ataupun kau buta, kau dan aku hamba? Kau fikir kau raja? Kuasa harta wanita menyaburi benda, membuat kori jiwa dan bicara. Bila bicara, bicaranya semua besar. Benda bidadar besar egonya, lupa diri, lupa pencipta yang maha besar. Dunia hitam kelam terbungkam, jiwa tak tenang kalau dalam benar. Mari sini semua dengar ini cerita. Orang kita kata nak senang kena banyak simpan duit, tapi Islam kata nak senang kena banyak keluarkan duit. Sedekah amal jariah, senyumanmu itu juga satu dakwah. Orang kita kata sakit itu